Okey, seterusnya kita pergi ke muka surat 11. Okey, di muka surat 11 tengok tajuk dia, iaitu nun mati atau tanwin. Tanwin maknanya baris 2 di atas, baris 2 di bawah atau baris 2 di depan. Bertemu dengan nun atau mim, maka bacaan hendaklah didengung runnah sekadar 2 harakat. Okey, apabila kamu baca dan kamu jumpa nun mati atau tanwin, bertemu ni nun mati bertemu dengan huruf mim ataupun tanwin bertemu dengan huruf nun. Yang penting nun mati atau tanwin bertemu sama ada mim atau nun, maka hendaklah didengungkan atau runnah sekadar 2 harakat. Kalau contoh huruf mim ni, nun mati ni kita masukkan kepada huruf mim. Okey, tak ada dah bunyi nun mati tu. Hukum kat sini ialah idgham. Idgham ma'al runnah. Ya, idgham ma'al runnah ni, idgham ni maknanya memasukkan. Jadi masukkan bunyi nun mati ni kepada huruf mim. Okey, bunyi dia akan jadi mimma. Mimma. Okey, yang ini tanwin bertemu dengan nun, masukkan bunyi tanwin pada huruf nun. Amilatun nasibah. Okey, tengok yang kedua. Cuba baca wa ma, dibaca panjang ada alif, lahum, mim mati bertemu mim. Dengung kat sini. Min, nun mati bertemu nun. Dengung gunnah. Nasirin. Untuk permulaan, bagi kita yang baru nak belajar membaca, kita baca satu-satu putus-putus tak apa. Ya, tapi kita ikut baris, kita ikut panjang pendek tu dengan betul. Okey, tengok yang ni. La fi dola, tanwin bertemu mim, masukkan pada bunyi mim. Lim mubin. La fi dola lim mubin. Okey. Satu lagi contoh. A la ala, baca panjang 2 harakat pada bawah. Siro, baca panjang 2 harakat, tanwin bertemu mim, masukkan. Ala siro tim, huruf mim ni macam huruf M. Mustaqim. Okey, ini contoh untuk nun mati atau tanwin bertemu dengan mim atau nun. Okey, kita pergi seterusnya. Okey, di muka surat 12. Okey, hukum alif lam. Dekat sini kita namakan dia alif lam syamsiah. Ya. Sebab ada syaddah kat sini. Bila hukum alif lam syamsiah, tak ada bunyi alif lam tu. Kita tak boleh baca bunyi lam tu. Ya, wal tak boleh. Kita pergi ke nun sabdu tu terus. Wa masuk dekat nun sabdu, dia akan jadi wan naharu. Tak ada bunyi wal, tak boleh ya, sebab ini bukan lam qomariyah, ini lam syamsiah. Dia masuk huruf sabdu ni, baris sabdu ni kita masukkan. Wa masuk kepada nun sabdu. Wan naharu. Wa masuk dekat nun sabdu, tekankan. Wan nasu. Bi masuk nun sabdu. Bin nuzuri. Okey, ini untuk hukum alif lam syamsiah. Okey. Kita tengok contoh kat sini. Okey, baris pertama, kedua, ketiga, keempat. Okey, kat sini. Am ka naminal. Okey, alif lam kat sini, lam tu dibunyikan sebab hukum kat sini lam qomariyah. Ya, lam yang berbaris mati. Kalau kat sini tak tidak dibunyikan bunyi lam tu. Minal ghaibin. Okey, ini untuk muka surat 12. Seterusnya kita pergi ke muka surat. Okey, muka surat 14. Di muka surat 14 ini ialah bacaan yang mengandungi tasydid. Ya, tasydid tu maknanya sabdu lah. Ya, sabdu kita kena tekankan atau beratkan sedikit bacaan tu. Ka masuk dekat ba. Kabbaro, tekankan. Yukab
biru, ya, kita matikan dulu kemudian kita hidupkan balik. Itu cara untuk membaca untuk baris tasydid. Syaddah, sabdu. Ra masuk ta, rad hidupkan balik. Tala, yurad. Pertama kita matikan, hidupkan balik. Tilu. Asara, yu'assiru. Ajala, yu'ajilu. Tapi kita kena tahan, kita tak boleh lantunkan macam yu'aj, tak boleh. Untuk tasydid kita tahan yu'ajilu. Okey. La masuk ha, lahana, yulahinu. Sahara, yusahiru. Okey, kita tengok contoh yang bawah. Okey, kita baca satu-satu ya. Su masuk ba, sub. Ha dibaca panjang dua harokat. Na masuk lam sabdu. Nal, la, zi. Lepas tu kita ulang. Subhanallazi. Sa masuk dekat kha sabdu, kita tekankan atau beratkan. Sah, hidupkan balik. Kha ra lana. Ha za wa ma kunna. Nun sabdu, gunnah wajib dengung. Lahu mukrinin. Okey. Seterusnya kita pergi ke muka surat. Okey, muka surat 20. Muka surat 20 ialah mim mati bertemu ba. Mim sakinah bertemu dengan ba, dibaca dengung dua harokat pun kita kena dengungkan. Contoh, kafar tum ba'da imanikum. Ya, dengungkan. Kita ulang. Bukan ulang, kita pergi yang bawah. Fabashir hum bi azabin alim. Macam ustazah bagi tahu tadilah ya, untuk permulaan kita belajar, kita baca satu-satu. Ya, kita jangan baca kelam kabut, nanti salah dari segi huruf, sebutan huruf pun kita boleh tersilap. Kemudian baris panjang pendek, ya, kita baca satu-satu. Okey, kita tengok contoh. Baris yang kedua, wa ma hum, mim mati bertemu ba, bimu'minin. Okay, kita pergi contoh bawah. Wa kaf, sabdu ya, kita beratkan. Wa kafir anna sayyatina. Okay, mim mati bertemu ba, dengung juga bacaan tu. Okay. Dan saya suka kalau kamu boleh buat latihan untuk bacaan muka surat 21. Ya. Kita cuba 1-2 ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, qa masuk dal. Qad, ya, qalqalah kat sini lantun. A masuk fa. Af, la, hal, ha, alif lam, lam mati, masukkan. Hal, masukkan pada huruf mati. Mu'minun. Bila kita yakin, kita ulang. Qad aflahal mu'minun. Okey, yang ini semalam hamzah wasal. Bila sebelahnya huruf lam, kita letakkan dia baris atas. Allazinahum fi salatihim khashi'un. Okey, kita tengok lagi satu contoh. Wa masuk lam sabdu. Wallazinahum anil, masukkan huruf yang sabdu. Anil lagwi mu'ridun. Wallazinahum lizzakati fa'ilun. Okey, latihan muka surat 21 ni kamu boleh cuba baca bersama dengan ibu bapa. Okey, seterusnya muka surat 22 dan muka surat 23 ialah cara untuk kita membaca kalimat Allah. Ada dua cara ya untuk membaca kalimat Allah. Yang pertama dibaca tafkhim. Tafkhim tu dibaca secara tebal.
Dan yang kedua, tarkik dibaca secara nipis. Bila kita nak baca tebal, apa yang dimaksudkan ataupun cara untuk baca tebal dan bila kita baca nipis. Okey, bila kamu jumpa kalimat Allah dalam bacaan kamu, Allah, kamu tengok baris sebelum kalimat Allah. Okey, kalau sebelumnya berbaris atas, ya, kalau sebelumnya berbaris atas macam ni kalimat Allah, huruf waw baris atas. Ni kalimat Allah, huruf lam baris depan. Jadi, apabila kalimat Allah sebelumnya berbaris atas atau berbaris depan, bacaannya ialah tafkhim, tebal. Dia bunyi loh. Wallah. Rasulullah. Salah kalau kita baca wallah. Rasulullah. Tak boleh. Untuk baris kalimat Allah yang sebelumnya, huruf berbaris atas atau berbaris depan, hendaklah dibaca tafkhim. Tafkhim tu maknanya tebal, iaitu bunyinya loh. Wallah. Rasulullah. Dan kalimat Allah ni hendaklah dibaca panjang dua harokat. Walaupun tak ada tanda panjang, ya. Untuk kalimat Allah kita kena panjang dua harokat. Kita cuba. Kul huwallahu ahad. Kul huwallahu ahad. Kalimat Allah sebelumnya waw baris atas. Bila baris atas, kita kena baca tebal. Allahus Samad. Okey. Ini hamzah wasal, bila dia di depan selepasnya lam kita letakkan baris atas. Okey, kita cuba cari, okey, baris pertama, kedua, ketiga. Til ka ya tullah. Kalimat Allah sebelumnya berbaris dhammah, maka dibaca tebal, tafkhim, bunyi loh. Okey. Tengok muka surat 23, contoh kalimat Allah yang dibaca nipis. Bila dibaca nipis, apabila kalimat Allah huruf sebelumnya berbaris bawah kasrah. Lillah. Bila baris bawah, tarkik, nipis. Billah. Kalau kita baca billah, salah. Bismillah. Walhamdulillah. Okay. La. Ha masuk waw. How. La wala. Ku ada sabdu, tekankan. Ku wa ta illa billah. Baca nipis sebab dia baris bawah. Tengok yang bawah dia ni. Afa aminu makrallah. Baca loh tebal sebab kalimat Allah sebelumnya berbaris atas. Okey. Seterusnya kita pergi ke muka surat 24 dan muka surat 25. Hukum tajwid kat muka surat 24 dan 25 ni ialah idgham bila gunnah. Maksudnya ialah memasukkan bunyi nun mati atau tanwin kepada huruf idgham tanpa dengung, ya. Lam dan ra adalah huruf idgham bila gunnah. Cara baca dia. Nun mati atau tanwin, ya, nun mati atau tanwin bertemu ra. Kita masukkan bunyi nun mati ni pada huruf ra. Tak ada bunyi man dah. Ya, kita masukkan. Dia jadi mar-ra'a. Apabila nun mati atau tanwin bertemu dengan ra. Khafidhatur-rafi'ah. Sekadar memasukkan tanpa dengung. Tak boleh dengung. Khafidhatur-rafi'ah. Masukkan saja. Kalau tak boleh, kita tak boleh nak baca khafidatur. Ah, tak boleh, ya. Tengok contoh 1 2 3. Nun mati bertemu ra. Masukkan nun mati tu, bunyi nun mati kepada huruf ra. Ar-ra'ahustaghna. Okey, begitu juga contoh di muka surat 25, apabila nun mati atau tanwin bertemu dengan huruf lam, masukkan bunyi nun mati atau tanwin kepada huruf lam. Jangan bunyi man lah, dia akan bunyi malam. Masukkan tanpa dengung. Khairul, khairul laka, zikrul lil alamin. Innahu bihim ra'ufur rahim. Okay.
Seterusnya kita pergi ke muka surat 27. Okey, muka surat 27. Menunjukkan bacaan hendaklah dipanjangkan hingga 6 harakat. Hukum kat sini ialah mad lazim musaqqal kalimi. Mad panjang, lazim wajib, musaqqal diberatkan kalim, kalimi itu perkataan. Okey, apabila mad tabi'i ya bertemu dengan huruf huruf hijaiyah yang berbaris sabdu syaddah, wajib dibaca 6 harakat begini ya. Walam dolli, ni mad tabi'i, sebelah dia huruf hijaiyah yang berbaris syaddah. Mad tabi'i sebelahnya huruf hijaiyah yang berbaris syaddah, wajib kita baca 6 harakat. Walad do, kita boleh kira guna jari dol, lepas tu masukkan pada huruf yang bersabdu lin. Saya ulang, walad dol lin, dan 6 harakat do tu masukkan pada huruf lam. Kita pergi contoh yang kedua. Ja'atit tammatul kubra, mad tabi'i bertemu dengan huruf ijaiyah yang bersabdu ya, mad lazim musaqqal kalimi, wajib dibaca 6 harakat. Okey, kita pergi ke muka surat okay, akhir sekali 30. Kita cuba baca dengan segala apa yang telah kita belajar daripada awal muka surat Iqra 5. Okey, kita pergi satu-satu. Wa il, nun mati bertemu lam ya, masukkan bunyi nun mati kepada huruf lam tanpa dengung. Lam la masuk mim mati. Wa il lam tag fir, setiap huruf yang berbaris kalau sebelah dia baris mati masukkan. Tag fir lana. Wa tar ta masuk ra mati. Ha masuk mim. Hamna lana ku nan, nun sabdu wajibul gunnah, wajib dengung. Nan na minal khasirin. Fa ta fa alaiha ta'ifum, tanwin bertemu mim ya, masukkan pada huruf mim. Mir, nun mati bertemu ra ya, masukkan bunyi nun mati pada huruf ra tanpa dengung. Mir rabbika wahum naimun. Tengok contoh bawah. Falamma ja'ahum, mim mati bertemu ba. Ja'ahum bi a ya tina iza hum min ha yag hakun. Baca satu-satu eh, ikut baris tu, baca satu-satu, jaga panjang dan pendek. Kemudian tengok nampak je huruf yang mati, masukkan, masukkan eh. Wa ro ai tanna sa yad khulu nafi di nila, kalimah Allah sebelumnya berbaris bawah, bacaannya nipis. Hi af waja fasab bih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Okey, itu adalah keseluruhan untuk Iqra 5 dan saya harap kamu faham segala penerangan saya daripada awal hingga akhir untuk Iqra 5 dan kamu dapat baca Iqra 5 dengan baik. Bila kamu dah boleh baca Iqra 5 tu sebenarnya dah hampir-hampir untuk kamu boleh membaca Al-Quran ya, dan saya doakan
kamu diterangkan hati ya, dapat menerima apa yang saya ajar ya dengan baik, dan kalau ada salah silap daripada ustazah, ustazah minta maaf ya, dan selamat mencuba praktiskan apa yang telah kita belajar di rumah. Okay, assalamualaikum.